Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Pelbagai cara dilakukan bagi menzahirkan semangat cinta negara. Antara yang paling popular adalah dengan mengibarkan jalur gemilang. Dengan berkibarnya jalur gemilang, ia mampu melahirkan rasa bangga terhadap negara. Pelajar-pelajar dan guru Ma'had Tahfiz Al-Quran Darul Iman Syafi'i, Kampung Jerung, Kuala Ketil tidak ketinggalan berganding bahu memasang dan memacak bendera jalur gemilang di sekitar kawasan saat pengajian mereka. Ia sebagai tanda syukur dan menzahirkan perasaan gembira untuk sama-sama menyambut bulan kebangsaan selain mendidik pelajar untuk menghargai jasa pemimpin. Untuk semangat kepada anak-anak, betapa kita ni anak bangsa Malaysia kan, tunjuk pada anak semangat-semangat kita bagaimana nak sambut merdeka. Saya nak menunjukkan semangat kemerdekaan kami bersama untuk negara Malaysia. Lebih 700 helai jalur gemilang dipasang pada bangunan dan kenderaan. Saya seronok pasang bendera ni sama-sama untuk kemerdekaan. Seronok boleh buat sambut kemerdekaan. Sebelum ni ada buat tak? Sebelum tak ada. Hari ni saya buat. Dengan siapa? Dengan kawan-kawan. Usahawan berjaya di Sungai Petani SMA Talha Abdul Wahab, 78 tahun, yang menaja bendera jalur gemilang ini turut memberi sumbangan kepada pelajar Ma'had Tahfiz berkenaan. Taman Bimbingan Kanak-Kanak Tabika Kemas Fekra Bukit Tampoi, Kuala Nerang yang terletak di pinggir bandar dikenali masyarakat luar. Namun selepas dinobatkan sebagai Tabika Pintar Botani Kemas mewakili Kedah ke peringkat kebangsaan, tabika ini mula menjadi sebutan serta menjadi tumpuan orang ramai. Melangkah masuk ke kawasan tabika ini, kita dapat merasai ketenangan apabila seluruh kawasan ditanam sayur-sayuran hijau yang segar dan pelbagai tanaman herba. Lebih menarik, guru tabika juga meletakkan tanda nama jenis sayuran dan herba di samping kegunaannya bagi mengubati penyakit. Ia secara langsung dapat memberikan maklumat kepada anak-anak yang belajar di sini. Seramai 25 murid berusia 2 hingga 4 tahun belajar di Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska dan 30 murid lagi berusia 5 hingga 6 tahun belajar di tabika ini. Guru tabika Cikgu Nur Asmaniza Zainal Abidin berkata, selain pembelajaran di dalam kelas, murid-murid turut didedahkan dengan pengajaran di luar termasuk menanam sayur-sayuran dan bunga-bungaan. Keceriaan persekitaran yang hijau dapat membantu pembelajaran yang kepada murid-murid. Jadi kita selitkan pembelajaran anak-anak tu kan, kita dedahkan juga pembelajaran di luar tu bagi anak-anak fahamlah tentang tumbuhan-tumbuhan yang ada di sekitar ni lah. Kita bukan sekadar kita tanam semata-mata untuk bagi nampak hijau, malah juga anak-anak kita bagi pembelajaran untuk mereka sendiri yang menanam tumbuhan-tumbuhan kat sini lah. Okay. Keindahan tabika ini direalisasikan dengan kerjasama Majlis Bandaraya Alostar MBAS, Jabatan Pertanian Negeri dan penduduk setempat. Tabika kemas Fekra Bukit Tampu ini telah muncul sebagai johan peringkat ni Kedah Darul Aman. Maknanya wakil wakil untuk peringkat kebangsaan. Ya, dan otomatik mewakili ke peringkat kebangsaan, dan panel untuk peringkat kebangsaan pun telah turun sebab sebelum panel turun, Kedah merupakan antara top 5 yang dipilih daripada 14 negeri dalam Malaysia. Kekurangan anggota fizikal tidak mematahkan semangat seorang pelajar di Sungai Petani untuk berusaha gigih menjalankan perniagaan makanan segera kepada penduduk setempat. Menetap di Taman Ria Jaya, Muhammad Asrul Saleh, 40 tahun, terus berusaha memajukan perniagaannya yang dijalankan secara kecil-kecilan di kediamannya sejak 2 tahun lalu. Mesra disapa panggilan Acik pada awalnya, beliau mengakui agak sukar untuk melakukan kerja-kerja menjual burger kerana memerlukan tenaga di bahagian tangan untuk membuat pesanan pelanggan. Namun, kelamaan beliau cekap menggunakan sebelah tangan untuk menyiapkan pesanan. Kalau ikut malas, memanglah Acik malas dengan tangan sebelah, kan?
Tapi tak upayalah sebab acik ada tanggungjawab. Demi tanggungjawab acik tu, acik gagah jugalah. Semuanya bermula 5 tahun lalu ketika beliau bekerja di sebuah kilang apabila tangannya terkena mesin yang sedang bergerak sehingga putus di bahagian pergelangan tangan. Hampir 2 tahun beliau tidak bekerja, malah tidak diterima bekerja di sektor perkilangan ekoran kecacatan yang dialami. Perkara itu mendorongnya untuk berniaga. Kekurangan diri bukan alasan, sambil menitipkan pesanan kepada anak-anak muda untuk terus berusaha dan tidak meminta-minta. Nasihat cik, lebih baik usaha. Kita usaha sendiri ni Allah pasti buka jalan. Mungkin di awal-awal kita usaha tu dia tak terus naik. Sebab ya, daripada susah tu kita akan senang. Dibantu isterinya Suhaila Saad, jualan burger dan minumannya kini semakin maju. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari Negeri Jelapang Padi. Sempena sambutan Hari Kebangsaan yang bakal tiba, kibarkan jalur gemilang sebagai tanda cinta negara. Saya Siti Zaida Osman, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri.